Tiga lelaki termasuk dua beradik didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur kerana merogol adik ipar rakan secara bergila-gilir dua minggu lalu. Bagaimanapun, kesemua tertuduh mengaku tidak bersalah di hadapan hakim. Mengikut pertuduhan, Nik Muhammad Rahimin Mat Zaid, 33 tahun, yang juga mekanik, dan dua lagi tertuduh, Nik Khaira Hafizi Mat Zaid, 28 tahun, serta rakan mereka Muhammad Zulhilmi Zainuddin, 33 tahun, didakwa bersama-sama dengan sengaja melakukan kesalahan merogol ke atas seorang wanita berusia 26 tahun. Mereka didakwa mengikut Seksyen 376-1 Kanun Kesiksaan yang boleh dihukum penjara sehingga 30 tahun serta sebatan dan dibaca bersama-sama Seksyen 34 Kanun yang sama. Hakim kemudiannya tidak membenarkan sebarang jaminan dan menetapkan 12 Oktober depan untuk sebutan semula kes.